Hai, melinting lah nak babi sila. Jalan dia dujuang tu cik lah ya. Oh, itu cik kuala tua. Cik kuala tua. Ayam. Yang pertama kadang. Hanya kau? Telang kuat, sentar kuat. Lawan kali sepuluh tegak balut lah. Sepuluh tegak balut lah. Lawan bang. Wah, sedang makan. Itu anak babi tu lah. Odeh. Oh, yo! Thank you.
Melinting lah nak babi sikit lain. Dia mau pukul, mah? Pukul, ya. Jadi mau lawan tu.
lain. Dah nasi. Tu salah dia makan jauh di lir dah. Tahu ikut mudik tu salah ngiang lah. Lama lintih dah? Ketik lah? Thank you.